Soalan yang terakhir, yang second last. Kita tukang tulis je, tapi sahabat saya yang suruh tanya, Aidak mengaku dah. Boleh tak nak capur niat terus puasa Asyura dan puasa ganti? Boleh. Puasa sunat dengan puasa dengan sunat, puasa wajib boleh ganti. Boleh yang niat sekaligus. Ini fatwa ulama-ulama fiqh. Yang kata tak boleh pun ada, tapi ada yang berkata boleh. Khilaful a'immah rahmatul lil ummah. Khilaf imam-imam ini memberi kebaikan kepada kita orang awam. Tak mau buat suku, tak mau buat sekaligus, buat suku-suku. Ada nak gabung sekaligus, ada pukahak kata boleh. Dah ya balah.